Berita Uni Utama FM, informasi minda anda. Salam sejahtera dan sayangi Malaysia. Saya DJ Sarwish akan menyampaikan berita penting hari ini. Dato' Sri Anwar Ibrahim menyatakan bahawa beliau tidak tergesa-gesa untuk menjadi Perdana Menteri Malaysia yang akan datang. Beliau juga menyatakan bahawa negara ketiga ini memerlukan kestabilan dan seorang pemimpin yang kuat. Jawapan ini diberi oleh beliau semasa ditemui pada dialog pembiayaan S. Rajaratna, program penting dalam Sidak Kemuncak Singapura 2018. Berita seterusnya adalah berita ekonomi. Baru-baru ini, Bank Rakyat meneruskan inisiatif memberi sokongan kepada pembangunan pendidikan masyarakat dengan memeterai memorandum perjanjian MOA bersama dua institusi pengajian tinggi iaitu Uni Syams dan Yayasan Asy-Syafi, YAS. Kerjasama ini merupakan inisiatif tanggungjawab sosial korporat Bank Rakyat bagi membantu pelajar yang berprestasi tinggi untuk menyambung pengajian ke peringkat yang lebih tinggi. Majlis perjanjian ini diadakan pada 12 September lalu di Menara Kembar Bank Rakyat. Seterusnya beralih ke berita pendidikan. Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik berkata beliau yang kini berada di China dalam lawatan kerja selama 4 hari mengadakan perbincangan dengan pelbagai pihak termasuk ahli perniagaan berhubung penerokaan kerjasama lebih luas dalam bidang pendidikan. Beliau turut menyatakan bahawa beliau mencadangkan China menghantar pelajar mereka ke Malaysia yang mana Kementerian Pendidikan akan menyediakan kemudahan supaya mereka memperoleh pendidikan Islam dan bidang lain yang berkualiti di Malaysia. Seterusnya, beliau juga beritahu bahawa usaha juga sedang diambil bagi mendapatkan lebih banyak beasiswa untuk pelajar Malaysia mengikuti pengajian di universiti seluruh China serta mencari peluang supaya kerajaan China menajur pelajar mereka untuk belajar di universiti Malaysia. Laporan sukan. Timbalan Presiden Persatuan Bola Sepak Melaka United, Musa, Dato' Vira Mohamad Yusof Mahadi memberi jaminan mereka akan segera menyelesaikan isu tunggakan 3 bulan gaji yang dihadapi pemain skuad itu. Beliau turut memberitahu bahawa perbincangan dengan Ketua Menteri yang juga Presiden Musa, Adli Zahari, menemui impak yang positif dan akan menemui jalan penyelesaian dalam masa terdekat. Seterusnya, ramalan cuaca. Di semenanjung, cuaca dijangka mendung kecuali di utara diramalkan hujan serta ribut petir di satu atau dua kawasan. Manakala di Sabah dan Sarawak pula, hujan lebat dijangka berlaku di daerah Kudat dan Tawau serta seluruh negeri. Sekian berita Uni Utama FM. Berita ini disunting oleh saya, DJ Sarwish. Sekian, sampai jumpa lagi dan salam sejahtera. Berita Uni Utama FM, sumber dari Berita Harian dan Med Malaysia. Uni Utama FM, informasi minda anda.